KPM Salam sejahtera anda sedang menonton Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Sean Steven selaku hos anda. Sebelum kita bermula saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19. Kita kena pastikan kita sentiasa ikut SOP seperti memakai pelitup muka, kerap cuci tangan dengan air dan sabun, pastikan anda guna gel pembasmi kuman ataupun hand sanitizer, jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada 1 meter dan pastikan anda gunakan aplikasi my sejata untuk scan ataupun untuk esan, uh, mengesan uh, QR code apabila anda pergi ke mana-mana tempat. Dan untuk hari ini, kita akan belajar mata pelajaran pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik. Apakah topiknya dan siapakah uh, guru yang akan bersama kita? Jom kita tengok profil guru. Dan bersama kita adalah Cikgu Zaharatul Laili daripada Sekolah Menengah Teknik Melaka. Hai, Cikgu. Hai, Syafiq. Ah, Cikgu sihat? Alhamdulillah, sihat. Ah, Okeylah, baiklah Cikgu. Cikgu dah ajar berapa lama dah? Ah uh, masuk tahun ni dah 29 tahun. 29 tahun ego. Sama dengan umur saya umur ya. dah saya. <laughs> Tapi saya sebenarnya 31. Okey, yang tu tak penting. Tapi untuk hari ni ego subjek ataupun topik ni apa yang kita akan, bela akan belajar ego? Kita akan belajar bekalan kuasa AT yeah. untuk hari uh, ini. Okey, dan, uh, uh, dan secara umumnya ego untuk pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik ni, adakah satu uh, mata pelajaran yang susah ke ego? Uh, tidak susah kalau yeah. semua pelajar semua pelajar boleh belajar yeah. kalau ada minat uh. dan kesungguhan untuk belajar insya-Allah uh. siapa pun boleh. Okey, untuk hari ini kita akan bagi kita akan senangkanlah subjek itu dengan panduan cikgu dan juga untuk sebelum kita teruskan dengan pembelajaran kita apa kata kita amalkan SOP dulu? Jom okay. kita ke meja cikgu. Ya, yeah, okay. silakan. Okey, uh, Okey, seperti yang cikgu nampak di atas meja ada ni botol air masuk mana? Ya, silakan ibu. Ah, saya pun akan pakai sekali. Yalah, yeah. kita kena sentiasalah ikut SOP yang terutamanya sekarang itu ya, bila kes tu semakin meningkat, hal-hal lah dalam masa yang terdekat tu, kes tu akan menurun. So, jadi mereka yang ada di rumah tu, mungkin cikgu nak bagi uh, sedikit tips kepada mereka ataupun yeah. nasihat kepada mereka itu ya, yeah, yang betul. juga keluar daripada rumah itu. Ya, Jangan keluar rumah, duduk dalam rumah, okay belajar yeah. tak perlu keluar rumah pun ha uh -huh. uh, kan okay. ha uh -huh. yeah. ha kalau nak keluar rumah tu untuk benda-benda uh, ataupun untuk uh, tugasan yang penting sajalah cikgu ya yeah, betul okey dan seperti yang cikgu dah berikan ya pandangan cikgu untuk subjek tersebut iaitu subjek pengajian kejutai elektrik dan elektronik untuk cikgu ialah ya, memang untuk memang senang sekiranya kita ada usaha dan juga minat dalam subjek tersebut. Ya, Tapi betul. apakah pula pandangan murid-murid lain yang akan mengambil subjek ini? Jom kita tengok video tersebut dan selepas itu kita akan berhasil ketiga dan kembali semula ke sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Akil bin Muhammad Kadir. Saya dari Ketan 5 dan bersekolah di Sekolah Bernatik, Laka saya adalah pelajar jurusan istidak elektronik saya mengerti bintang ini kerana saya berminat dalam bintang yang berkaitan dengan elektronik dan elektronik dan saya juga bercerita-cerita untuk menjadi seorang jurutera pada suatu hari nanti dan saya juga berharap saya dan kakak-kakak -kak saya kak akan berjaya dalam SPM kakak-kakak hadapan nanti sekian terima kasih Hai Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya Hilmi Jais yang telah menceburi dalam bidang pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik. Antara asbab yang meningkatkan minat saya dalam subjek ini adalah dayat di mana isi yang terkandung dalam subtopik ini mengajar saya bagaimana arus dapat mengalir dengan lebih mudah serta menunjukkan betapa pentingnya diod di dalam sesebuah lita yang nantinya dapat mengurangkan penggunaan arus yang berlebihan sekaligus membantu saya dalam menyelesaikan sesuatu masalah dengan lebih mudah Saya suka akan subjek ini Hai, saya Muhammad Rahikal bin Abdul Rahim dari Sekolah Menengah Teknik Melaka topik yang saya paling suka dalam subjek PKEE -E ini ialah topik sumber tenaga. Daripada topik ini, saya mengetahui bahawa sumber elektrik adalah hasil akhir pemprosesan daripada sumber tenaga kepada sumber elektrik. Sebagai contoh, kincir angin akan menghasilkan tenaga arus ulang alik yang akan ditukarkan oleh penyongsang kepada tenaga arus terus. Saya berharap saya dapat menyambung pengajian dalam bidang ini pada masa akan datang. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali semula ke sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Syang dan juga Cikgu Laili. Ya, untuk mata pelajar kita pada hari ini iaitu pengajian kejuteraan elektrik dan elektronik. Tetapi sebelum kita teruskan, apa kata kita berkenalan pula dengan murid kita yang ada dalam tadi yang akan bersama kita untuk pembelajaran kita pada hari ini. Hai semua! Hai, itulah dia. Alright, ini semua kawan-kawan saya tau. Okay, tapi nanti saya akan sebutkan nama anda. Sila kenalkan diri anda ya. Kita mulakan dulu dengan A. Ah, ni ya, yeah. Wardina. Silakan Wardina. Jangan ah, jangan lupa pasal mic. Assalamualaikum yeah. warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fadina Safia binti Jamaluddin dari Sekolah Menengah Teknik Melaka mengambil jurusan Teknik dan Elektronik. Alright, pasal dan seterusnya kita ada Adam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Adam Iskandar bin Muhammad Fadli. Saya sekolah di Sekolah Menengah Teknik Melaka mengambil jurusan Pengejaran Kejuruteraan Elektrik dan Elektronik. Terima kasih. Ah, kawan saya yang seterusnya, Ifa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ifa Syariah binti Zainuddin dari Sekolah Teknik Melaka mengambil bidang PKE, <laughs> elektrik dan elektronik. Okey, terima kasih Ifa. Seterusnya kita ada Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Ahmad Hamzi bin Hamzan. Saya sekolah di Sekolah Menengah Teknik Melaka dan saya mengambil dalam bidang kejuruteraan elektrik dan elektronik. Terima kasih. kita juga ada Amalina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Amalina Amira binti Harudin dan saya bersekolah di Sekolah Menengah Tani Melaka. Saya mengambil bidang pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik. Okey, terima kasih. Dan yang terakhir sekali, Amir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Amir Haziq bin Muhammad Yamin, saya bersekolah di Sekolah Menengah Teknik Melaka dan mengambil bidang kejuruteraan elektrik dan elektronik. Okey, terima kasih dan kepada mereka yang tak dengar tu dah ulang enam kali dah. Mereka semua daripada Sekolah Menengah Teknik Melaka. Okey, cikgu, jom kita mulakan pembelajaran kita, cikgu. Okey, jom yeah. kita mula. Hari ini kita tak nak belajar, hari ini kita nak ulang kaji ah. okay? untuk topik ini. Okay? Kita okay. akan pergi ke Uh, topik uh, modul 3 sistem bekalan kuasa arus terus okey yang mana ia adalah melibatkan uh, separuh pengalir dan uh, diod okey sebagaimana yang kita tahu bekalan kuasa arus terus ni okey merupakan satu litar elektronik yang menukarkan voltan bekalan AU arus ulang-alik kepada yeah. voltan AT yang diperlukan okey ini contoh bateri yang biasa kita pakai untuk torchlight untuk apa kan ada besar ada kecil okey yeah. ini daripada solar yang boleh kita gunakan. Ini yang biasa kita pakai charger kita punya laptop untuk ngecas kita punya telefon. Ini contoh yang ada dalam yang ada dalam apa ni komputer dan ini biasanya bekalan kuasa yang kita gunakan di makmal mak mak. Kini contoh lita yang ada di dalam unit bekalan kuasa tu sendiri. Okey, daripada lita yang ada sama ada daripada pengecas telefon ke ataupun apa ke Okey, ini adalah contoh litar yang kita dah gunakan chip di dalamnya. Okey, dah semua dah combine di dalamnya. Dan ya. ini hanya uh, wireless, tak ada ha. wire. Ya, Okey, uh, cuma dekatkan saja untuk kita um, uh, apa ni dapatkan uh, sumber kuasa tenaga tu. Okey, ini adalah contoh uh, litar uh, bahagian uh, apa ni? Uh, Lita yang terdapat di dalam sistem bekalan kuasa tersebut, dia menggunakan komponen yang kita nak bincangkan iaitu adalah diod. Okay. Uh, okay. Kalau kita tengok di sini, okay, hari ini kita kata kita tak nak belajar, ya. hari ini kita nak ulang kaji. Ulang okay. Kaji. Okay, tengok contoh soalan ni. Okay, contoh soalan ni kita tahu, okay, kita punya soalan ni kita uh, sekarang ni kita ada ya ni kertas satu, bahagian A dengan bahagian B. Okey, contoh yang ni okey, mengapakah sistem balang kuasa AT ini diperlukan? Okey. Siapa nak jawab ni? Siapa nak jawab angkat tangan? Kenapa kita perlukan sistem bekalan kuasa ni? Siapa nak jawab angkat tangan? Siapa boleh jawab? Saya rasa Ahmad Hamzi nak cuba jawab ego. Nampak macam dia tahu jawapan. Boleh ke Ahmad? Kenapa kita perlukan? Kerana untuk mendapatkan nilai buatan 80 yang stabil. Ya, ini salah satu uh, sebab Okey, kita nak dapatkan punca bekalan voltan AT yang stabil. Okey. Dan kalau kita tengok semua hampir kebanyakan uh, peralatan elektronik ni dia memerlukan sistem bekalan AT untuk berfungsi. Ya. Okey, dan satu yang paling penting dia menyimat pada penggunaan tenaga dan kelestarian alam sekitar. Okey, apa komponen yang terdapat di dalamnya? Okey, kita tengok contoh soalan ya. Okey, apa yang boleh ditanya tadi? Okey, contoh soalan Okey, ini adalah raja blok. Dalam soalan ni kita boleh pergi sama ada soalan bahagian A, okey, yang biasanya markahnya pendek-pendek saja, sikit-sikit saja markah. Contoh kalau sini markah dua markah, kita cuma nyatakan apa yang berkaitan. Ya. Okey, dan yang ini pula juga boleh juga pergi kepada uh, soalan B. Okey, soalan boleh pelbagai. Maksudnya kita saja nak menjawab macam mana. Okey, sekarang ini untuk rajah ni ini adalah raja blok, lita bekalan kuasa AT. Okey, nyatakan bahagian yang berlabel Z. Okey, namakan simbol komponen di Z. Okey, siapa nak cuba jawab ni? Okey, Amalina. Ah, uh, bahagian yang berlabel Z ialah penerus. Ya, yeah, penerus. B tu? B itu diod. Ya, yeah, diod. Okey, dua markah dawak kita uh, uh, dua markah untuk soalan ni diperolehi. Dan boleh juga untuk soalan ni ditanyakan seterusnya untuk uh, uh, apa ni soalan kalau kita nak jadikan ianya soalan markah tu meningkat daripada dua kepada empat contohnya. Okey, contoh nyatakan bahan yang digunakan untuk membuat komponen di Z bahan yang di, uh, bahan yang digunakan. Okey, ini adalah uh, bahan jenis N dan bahan jenis P. Okey, untuk membuat komponen diode tadi dan bagaimana untuk menghasilkan uh, untuk menghasilkan bahan ni tadi okey kita dengan melakukan proses uh, bendasing iaitu bendasing pentavalent di dop ke dalam separuh pengali intrinsik dan bendasing trivalent di dop ke dalam separuh pengali intrinsik okey yang ini nak menjawab jika begini okey kadang-kadang calon dia terbalik ni dia suka hati je sedangkan dia tanya kat sini dia dah menulis jenis n yeah. okey so sepatutnya dia tulislah yang yang ini dahulu Okay, untuk Aa. yang jenis N dulu. Ini kadang dia suka hati je, kan? Dia suka hati dia terbalik-terbalik. Okay, kecuali kalau soalan tu tanya untuk yang satu sahaja. Okay, ada dimension untuk satu je. Untuk satu sahaja. Itu okay? okay. Ha, tu kadang kita terperangkap dengan soalan tu. Tapi lagi selamat kalau kita sebutkan uh, contohnya untuk bahan P itu, apa dia punya proses yeah, dan lagi bahan... Ya, pandai. Itu adalah kreativiti pelajar sebenarnya oh. okey? Ha, untuk menjawab itu. Okey, okay. okay, contoh soalan seterusnya. Rajah 2 menunjukkan Lita berkalan kuasa AT. Okey, ini adalah tadi adalah raja blok. Ini adalah uh, litas kematik. Okey, litas kematik. Yang mana kita boleh nak nampak komponen-komponen di dalamnya apa komponen yang terlibat. Okey. Okey, soalan ni saya kata dia boleh jadi kertas satu. Kalau kertas satu, kalau bahagian bahagian A, sorry. Kita tak ada lagi uh, kertas dua kita ini mas kertas satu semua yeah. ni dalam kertas dua ni selibas baru. Ah. Yang ini adalah uh, kertas satu bahagian kalau yang pendek-pendek maka ni ini adalah bahagian A. Okey, boleh jadi yang ini pun boleh soalan boleh dibawa kepada bahagian B. Maksudnya bahagian B memerlukan penjelasan yang yang lebih panjanglah dan markah dia lebih banyak. Ya. Yeah. Okey, contoh soalan ni, okey, rajah menunjukkan litar bekalan kuasa AT, namakan bahagian Q, bahagian Q dan jenis litar yang digunakan. Nyatakan jenis diod D1, ni D1 dan D3. Siapa nak cuba jawab untuk soalan ni? Tak apa, nak cuba jawab? Okey Adam Iskandar. Itu diet penerus itu dia bahagian itu cikgu. Ah ialah penerus itu bahagian penerus. Okey, bahagian penerus. Okey, nyatakan jenis diet di satu dan di tiga tu. Diet kuasa je cikgu. Diet kuasa. Okey, tadi Adam jawab adalah penerus. Okey, penerus kalau nak ikutkan ini kita tahu penerus ada dua jenis. Kalau penerus saja, Okey markah mungkin boleh apa boleh tak bagi markah. Yeah. Okey jawapannya betulnya adalah penerus golongan penuh baru oh. boleh dapat markah yang betul yeah. sebab tidak di tadi Adam jawab penerus sahaja. Kalau blok tadi ya blok tadi yeah. okey blok tadi bolehlah penerus sebab soalan je, dia tanya namakan bahagian Q bahagian Q tadi adalah penerus. okey betul bahagian Q adalah penerus dan jenis lita tadi adalah lita penerus ke okay, gelombang penuh. Ha ni dua ni adalah lita penuh gelombang penuh. Okey, untuk mendapatkan markah penuhlah untuk yang ini dia tanya dua, dua perkara tadi. Ya cikgu. Okey, kalau Adam jawab dua-dua tadi dia betul lah. Ya. Tapi kalau Adam jawab yang satu ni saja, maksudnya yang ini dia tak dia tak akan dapat markah. Oh. Okey, nyatakan jenis daya tadi. Tadi Adam cakap dah cakap ke Adam? Okey, daya Adam dah cakap ke? Daya ya. kuasa dan daya zina. Okey, macam mana? Adam tahu ini adalah dayak kuasa di satu dan di dua tu. Bagaimana tahu dayak kuasa? Bagaimana tahu dayak kuasa? Tip Adia, yang paling mudah, um, okey Adam, okey. Ada extrinsic uh, je guru. Bukan, saya kata macam mana Adam tahu? Soalan dia tanya jeniskan jenis dayak jenis dayak di satu dan oh. di satu. Jenis dayak di satu. Macam mana Adam tahu ia adalah dayak kuasa? Tip Sebab yang simbol, cikgu. Sebab simbol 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 tip yang paling mudah ini kita adalah litar bekalan kuasa AT kan litar bekalan kuasa okey litar bekalan kuasa diod ni tadi sebagai penerus okey untuk key point kita ini mesti diod kuasalah ah ha, oh, Itu paling mudah paling okay. mudah kalau tak tahu pun ha, ah okey paling mudah untuk yeah. untuk mendapat markah kan okey okey kita tengok soalan yang seterusnya okey ini ini adalah uh, tadi yang kawan uh, yang apa ni bahan separuh pengalir intrinsic yang mana kita nak buat bahan ni adalah untuk buat diod transistor maksudnya komponen separuh pengalir ini ini adalah contoh diod transistor IC ni adalah uh, komponennya yang kita nak buat uh, yang kita gunakan dali dalam litar bekalan kuasa tadi ya cikgu okey <coughs> dan kita ada satu lagi bahan uh, bahan separuh pengalir intrinsic okey untuk kita buat uh, diode tadi okay, untuk dapatkan bahan jenis N dan bahan jenis P Okey, yang mana tadi untuk daya untuk benda diyot tadi ada dua jenis bahan. Tu bahan jenis N okey dan bahan jenis P. Okey, kita tahu separuh pengalir jenis N ni ini adalah uh, uh, apa ni? Uh, proses doping tadi kan. Okey, yang mana yang ini untuk bahan jenis N uh, lubang yang terhasil ni akan sentiasa menerima a uh, elektron bebas. Ya. Yeah. Okey. Untuk bahan jenis P. Yang mana kita tahu bahan jenis P Ah kita tak payah ajar lah kita tanya dia dia kita. <laughs> kita kata hari ni kita tak nak mengajar kan. Ya. Yeah. Okey contoh soalan. Okey contoh soalan. Okey raja menunjukkan ikatan kau kenyatakan kesan daripada proses pengeropan ni. Kenyatakan okay, kesan. Okey siapa nak jawab ni? Nyatakan kesan. Okey kita tahu ini adalah kesan. Okey siapa nak jawab Ifa? Wadina. Okey Wadina elektron terlepas dari orbitnya dan menjadi elektron bebas. Okey, macam mana elektron Barinda tahu elektron terlepas daripada rajah tu? Daripada rajah yang ada ni, macam mana Barinda tahu? Ini adalah yang paling mudah untuk tengok macam mana kita nak tengok. Okey, nyatakan kesan. Dalam lukisan. Ya, dalam lukisan. Eh, ya, lukisan. Pak elektron bebas. Ya. Yeah. Elektron pada gigi dua. Ya. Yeah. Okey. Dan yang ini dia nyatakan satu unsur ni nyatakan ah sebut nyatakanlah mana-mana salah satu untuk uh, satu markah. Biasanya kalau ini empat markah, okey awak kena tengok empat markah. Yang ini dia suruh nyatakan kesan, okey yang ini bagi tiga. Ini nyatakan satu. Sebab dia minta satu kan? Ya. Okey ini mestilah satu markah. Okey bagulah dapat empat. Kalau kita letak dua boleh ke? Kalau sini maka ini letak dua benda, markah ya. masih satu juga. Oh. Sebab soalan minta satu. Jadi baca soalan betul-betul. Ah, okey. Nah, okay? Kita tengok yang seterusnya. Okey. Ni raja empat menunjukkan uh, apa ni? Uh, Raj, uh, bahan jenis... Uh, okey. Siapa nak cuba jawab ni? Ha uh, hari ni kita kata kita tak nak mengajar. Kan. Siapa nak cuba jawab ni? Angkat tangan, angkat tangan. Siapa okey. Ah tu ya, Amir Haziq. Amir Haziq. Okey Amir, Amir Haziq. Okey Amir Haziq, Amir. macam mana Amir Haziq tahu jawapan yang ini adalah yang A ni adalah bahan jenis N? Dan yang B ini adalah P, bahan jenis P. Bagaimana Amir Haziq tahu? Uh, kerana pada raja 4A terdapat elektron bebas pada Ye. raja tersebut. Pandai, A+. Uh, manakala pada raja 4B terdapat lubang antara elektron okay. bebas tersebut. Moga-moga ha, A+, okay. SPM tahun ini. Okay, kita tengok soalan seterusnya. Okay, siapa nak jawab? Dapat soalan ni baca betul-betul. Soalan tu adalah kenyataan tu ada benar dan palsu. Kalau benar nyatakan benar, kalau palsu nyatakan palsu. Okey, baca betul-betul. Jangan excited nak jawab dan janganlah tak jawab kan. siapa nak jawab soalan ni? Ah, Ahmad Hamzi. Kan? Okey, Ahmad Hamzi. Okey, dah jawab Ahmad Hamzi ya. Saya nak tanyalah. Soalan dah bagi jawapan kan? Saya nak tanya. Okey. Bagaimana Ahmad Amzi tahu yang kenyataan nombor tiga ni adalah palsu? Bagi saya sebab. Kerana uh, elektron pembawa terbanyak adalah dalam bahan jenis N, bukannya P. Okey, pandai. A e plus lah, moga-moga. Okey, seterusnya. Okey kelebihan penggunaan bahan separuh... Uh, bahan separuh pengalir sebagai peranti elektronik ni yang kita kata buat diod apa semuanya. Kalau kita tengok sistem, berkala, uh, kita punya peralatan elektronik kan kecil-kecil kan. Telefon pun nipis-nipis kan. Okey. Inilah antara kelebihan. Okey, kita menggunakan separuh pengalir ini. Okey, sebab dia tidak melibatkan wire pun. Okey. Kosnya murah, bahannya kecil, kecil sangat. Kalau kita tengok wafer silikon, silikon itu tu adalah terlampau kecil dan kita boleh menghasilkan peralatan elektronik itu ya. kecil. Ha, okay. Itu antara kelebihan. Okey, okay, Kita... Cikgu. Baiklah, sebelum kita teruskan dengan bahagian B, cikgu. Sebab saya rasa memang ada banyak maklumat yang dah kita dah dapat daripada uh, ulang kaji kita pada hari ini. Kan, ya. kita bela tak, bela belajar hari ini, kita ya. ulang kaji hari ini kan aku? Ya, betul. Apa ya, kata kita rehat seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021. Okey. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali semula ke sukses SPM 2021 bersama dengan saya Sean Sivan dan juga Cikgu Laili, Cikgu Laili ya Cikgu. Ya, untuk ya. Peng, pembelajaran kita ataupun untuk subjek kita bukan subjek lah mata pelajaran iaitu pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik. Okey baiklah Cikgu. kita teruskan lagi ya, Cikgu. Okey. Uh, kita tengok di sini. Okey, ini kita tengok contoh untuk bahagian B. Okey, apa soalan yang boleh pergi kepada contoh soalan B? Biasanya bahagian B ini adalah soalan yang uh, panjang, memerlukan mungkin uh, pengurayan yang lebih dan uh, mungkin ada soalan yang kekleshan ataupun apa. Okey, cuma ni di sini saya pesan. Okey, dapat soalan ni baca dahulu. Soalan nak apa? Okey, kata contoh kalau soalan macam ni. Okey, rajah menunjukkan binaan asas diod. Sebab kita tahu diod tadi dibina pada dua bahan tadi, bahan jenis N dan bahan jenis P kan. Okey, terangkan bagaimana kawasan label R terhasil. Maksudnya bila dia kata terangkan bermaksud kita kena terangkan secara uh, peringkat demi peringkat, langkah demi langkah. Jadi, tak tak boleh dan yang paling penting mesti secara poin sebab kita menjawab ni soalan adalah kita bukan jawab soalan BM. Yeah. Bahasa Melayu karangan kan? Uh, ada perenggan-perenggan. Okey. Okey, kita menjawab secara poin. Apa poin pertama, poin kedua, poin ketiga sehingga seterusnya boleh sampai kita menceritakan kawasan arni uh, terhasil. Okey, uh, poin-poin tu. Okey, contoh yang ini, okey kita dah tahu yang ini Okay, so bagaimana nak jawab? Say, kalau markah lima markah, maksudnya kita boleh bagi dia dalam lebih kurang lima poin. Okay, Lima okay. poin untuk nak menjelaskan uh, proses tu berlaku. Ya, okay. Kalau markahnya awak kata katalah markah dibagi empat sedangkan yang awak nak jelaskan tu banyak kan awak tak ni okey tak apa dalam empat tu awak rangkumkan tapi nya bila rangkumkan kita nak gabungkan tu mesti ikut step dia nak nak tegangkan ikut step dia tak boleh langkah-langkah contohnya terus kita cerita arus mengalir ha tu satu langkah jelah dapat okey kita kena ceritakan okey contohnya yang ini okey kita ceritakan apa proses yang berlaku okey elektron bebas dalam bahan jenis N yang berhampiran simpang PN okey meresap dan menyembelih simpang PN ke lubang dalam bahan jenis P. Kita tahu ini adalah bahan P, ini adalah bahan jenis N. Okey, ha, kita ceritakan. So yang ni kita dah dapat satu markah kat situ. Okey. Kemudian okey, ha, kita boleh terus cerita kehilangan elektron bebas, okey, di bahan jenis N akan bentuk ion positif dan kemasukan elektron bebas ke bahan jenis P membentuk ion negatif. Okey. Ha, ini yang saya kata ni kita ceritakan proses ni sampai Uh, akhir untuk proses untuk menghasilkan uh, kawasan susutan tu terjadi. Okay, kita tak boleh terus uh, kita tak boleh terus lompat. Okay, okay, ini contoh kita tahu dayat. Okay, dayat ni kalau uh, tidak di kita nak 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 hidupkan nak kendalikan diet kita mesti beri pincang pada diet kan yeah. Okay, kita mesti beri pincang bagaimana nak beri pincang pada diet maksudnya kita letakkan sumber bekalan maksudnya kalau kita ada bateri contohnya yeah. okey sumber bekalan kuasa kita letakkan di sini baru kita beri pincang pincang bagi diet okey pincang bagi diet untuk ni ini, ini pincang hadapan bagi diet Okey, kita tahu pincang hadapan bagi diod. Okey, prosesnya kita tahu tadi ini ditunjuk adalah aliran elektron. Okey, ini aliran elektron ke bahan jenis N. Okey, bagaimana elektron mengalir di situ? Okey. Dan dayak juga, okey, untuk dayak ni juga kita boleh uji dia. Dayak ni kita boleh uji. Okey, kedudukan dayak ni sama ada dia pincang ke depan ataupun pincang uh, pincang songsang ni tadi dengan menggunakan multimeter. Okey, kalau kita gunakan multimeter, okey, kita uji dayak di sini, ini kita tahu pincang Uh, pincang hadapan sini kita akan dapat rintangan rendah. Okey, kenapa pincang hadapan rintangan rendah? Kenapa pincang hadapan ni rintangan rendah? Kerana uh, arus boleh mengalir. Okey, lapisan susutan yang yang tengah-tengah di -tengah belakang oh, hanya yeah. nipis saja. Okey, tadi kita tahu bahan jenis N tadi, ini bahan jenis P, ini adalah eh bila bergabung saja dua bahan tu, yeah. lapisan tusan ni ter, uh, akan hasil kat sini kan? Akan wujud di sini. Yang mana dia mengikut jenis diode tu dibina. Kan tadi. Kalau kita kata. Ah, ini nak mengajar juga ni. Kita kata tak nak mengajar kan. <laughs> Apa kita ulang kali. Ah uh, ulang kali sekejap ya. sekejap sikit ah. yeah. Kita tahu kalau silikon. Okay. Voltan yang susut di sini adalah 0.7. Ya. Yeah. Okay. Kalau uh, germanium. Dua bahan tu saja yang popular yang kita gunakan. Kalau germanium adalah 0.3. Okay. Kita tahu di situ. So untuk pincang kelamat. Jadinya kalau kita nak hidupkan. Haa. Uh, Ya, kita tahu untuk ni maksudnya kita bateri kita nak hidupkan pincang ke depan bateri yang kita nak letakkan pada pincang ke depan ni mestilah lebih daripada 0.7. Okey oh. okay, kita nak letakkan okey so bila kita uji yang ini contohnya kalau kita uji sebenarnya kita letakkan bateri ni sebenarnya pada daya ni ini bateri ni sebenarnya ah, yeah. dalam ni adalah bateri kita uji daya ni so bila kita uji daya dia begini kita dapat rintangan rendah maksudnya itu kita sebenarnya sedang menguji pincang hadapan bagi daya yeah. dan bila kita terbalikkan daya ni Okey, kita menguji uh, sini kita dapat rintangan tinggi itu adalah pincang songsang untuk diod. Okey, daripada pengujian yang kita buat ni tadi. Ya, okey. Ah, uh, okey, ini adalah diode yang sebenar yang kita tengok kecil saja diode ni. Kita okay, tak bawa pula hari ni, okay. Yang ini mana kita kecil, tahu kan? ya sangat, sangat, sangat kecil. kecil kan. Ya, ya, itu tapi sebab masih kita boleh dipegang Ya, boleh dipegang. Ya. ya. Kalau kita tengok diode ni okay setiap daya tu dia ada jalur dia di hujung ni. Kita ada tak ni jalur, ni jalur, ni jalur. Jalur ni kita secara tak langsung kita tahu yang itu adalah ketot. Ketot tadi adalah dibina daripada bahan jenis N tadi kan? Ya. Yeah. Okey. Dan yang di sini ini adalah anod. Okey, anod tadi bahan jenis P. Okey, binaan dia tadi. Okey, binaan. So di sini, so di sini dia menunjukkan pincang hadapan. Okey, paling mudah untuk kita ingat, okey. Bila pincang hadapan tadi, umpama diod ni adalah umpama switch on. Okey, pincang pincang hadapan. Okey, diod ni umpama switch on. Maksud bila switch on, switch tertutup lah. Switch tertutup masuk arus boleh mengalir. Ini adalah aliran arus lazim. Okey, yang ini kalau kita kata ni, ni yang ini aliran elektron ni adalah dibawa oleh elektron. Okey, aliran elektron. Okey, yang ini adalah Negatif ke positif itu adalah aliran elektron positif ke negatif. Dia ada dua uh, dua jenis pembawa arus. Okay, bahan jenis P ini pembawa terbanyak dia adalah um, uh, lubang dan bahan jenis N pembawa terbanyak dia adalah electron. elektron. Okay, so masing-masing uh, uh, akan sebenarnya benda itu berlaku serentak. Okay, aliran ini berlaku serentak. Elektron yeah. negatif ke positif Okey, aliran lazim yang kita kata lubang ni tadi pada positif ke negatif untuk lengkap kalita. Okey, ini adalah situasi. Jadi boleh ingat macam ni, bila pincang hadapan saja, maksudnya daya tu boleh mengalirkan arus sebab dia umpama swiss yang tertutup. Ah. Okey. Okey, ah kita tengok contoh. Ini contoh. Okey, bagaimana arus tu boleh mengalir tadi kan? Okey, kalau ini kita letakkan bateri, kalau kita pasang LED kita nampak LED tu menyala kalau pincang harapan. Ya. hadapan. Okey. Kalau kita letakkan bateri ni saya kata tadi kalau bateri ni tadi kita tahu apabila bahan bahan jenis P dan bahan jenis N kita cantumkan okey eh uh, di sini dua-dua ni ini adalah uh, lubang yang pembawa uh, terbanyak Ia ini adalah elektron so uh, lapisan susutan yang terjadi di sini yang wujud di sini hasil daripada gabungan elektron dan uh, lubang dan uh, apa elektron di sini dia kata akan mengikut jenis daya tu dibina. 0.7 untuk silikon 0.3 untuk germanium so kalau kita nak nak membolehkan arus mengalir mestilah supply ni bateri yang kita pasang ni mestilah lebih daripada 0.7 okey ah. kalau kita ada bateri 0.15 volt kita uji Uh, da Jadi kalau Ina. kita pasang Elina, Dia on lah uh, uh. Okay, Kalau bateri ni Kita letak sini 0.2 ke contoh Sini adalah Kita guna diod ni Jenis uh, silikon yeah. okay. Boleh on Arif boleh mengalir tak? Sini tak boleh juga Ya yeah, pandai Iplas lah Betul lah kan Ya yeah, betul Sebab sini adalah 0.7 untuk silikon kan yeah. Supply kita 0.2 Macam mana boleh Supply yang kecil Nak angkat yang besar ha, kan Haa ha. saya tak <laughs> boleh tu Ya yeah, betul Okey, ha ini eh uh, macam tadi juga. Okey, situasi untuk pincang harapan. Sama juga soalan jika ditanya bagaimana proses. Yang tadi soalan untuk apabila diod uh, jenis N Uh, apa boleh dayat yang belum kita cantumkan saja nak jadi dayat cantumkan saja bahan jenis N dan bahan jenis P kan? Yeah. Okay kita cantumkan saja proses itu berlaku di situ so kita kena terangkan satu per satu. Yeah, betul. Sama juga yang sini kalau pincang harapan kita kena terangkan juga satu per satu. Biasanya ini kalau sama ada kertas bahagian A ataupun kertas bahagian B, okay, mesti buat secara point. Okay, ha, ingat ni mesti buat secara point. Jangan buat karangan. Ha, yeah. jangan buat karangan. Buat secara poin satu per satu proses daripada awal sampai akhir. Okey, untuk uh, membolehkan markah kita memang memang begitu kita buat. Okey, ha uh, ingat yang tu ya. Okey. Ah uh, yang ni dayak dipincang sonsang. Okey, bermaksud bagaimana dayak dipincang sonsang ni? Okey, apa dia dayak dipincang sonsang? Bagaimana dayak dipincang sonsang? Kalau kita tengok sambungan di sini, okay, ini tadi bahan dua bahan tadi, bahan jenis N dan bahan jenis P. Dayak dipincang songsang, nampak tak negatif dia ni? Ini, ini P, bahan P, ini N. Okay, ini N, okay, bahan jenis N, ini P. Dia tak sama. Ya. Jadi bila dia tak sama, ini kita panggil sebagai dayak dipincang songsang. Okey, prosesnya sama juga tadi saya kata kalau soalan ni keluar, satu per satu awak ceritakan prosesnya sampai okay uh, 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 jawapan kita bagaimana tadi arus tidak tidak mengalir okay paling senang ingat okay kalau dayak dipincang sonsang, ianya adalah dalam keadaan Swiss yang terbuka bila Swiss terbuka boleh tak arus mengalir Ha, tentulah arus tidak boleh mengalir kan okey arus tidak boleh mengalir so yang jadi yang biasanya calon kadang dia terlupa nak cerita ni satu per satu step sebab soalan ni kalau kalau misalnya soalan ni keluar terangkan ha, memang tak boleh lah kita kena terangkan satu per satu kan tapi boleh juga soalan ni dikeluarkan dalam bentuk dia suruh susun apakah urutannya urutan dia bila urutan tu uh, maksudnya susunan tu soalan dia tak akan bagi. Mungkin ni jadi nomor, dia susun uh, ini jadi nombor empat, ini jadi nombor tiga, ini jadi nombor uh, uh, nombor enam. Jadi uh, calon kena susun. Manakah proses yang pertama? Proses kedua? Proses ketiga? Ah ha, itu okey. Asah berhati-hatilah dengan tu. Jangan main-main suka hati je kan? Ya kan. Okey. Ha, okey ha, okay, cikgu. Sebelum kita teruskan dengan soalan yang seterusnya, saya nak berehat sekejap cikgu. Saya nak minum air. Okay. Kita akan kembali semula ke Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. DD TV KPM. Kembali semula ke sukses SPM 2021 untuk mata pelajaran pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik. Bagi topiknya adalah sistem bekalan kuasa arus terus ataupun AT. Okey cikgu, kita kita teruskan ikut dengan soalan yang seterusnya. Okey, kita pergi kepada soalan yang seterusnya yang ini. Okey, kita tengok soalan ini. Okey, rajah menunjukkan struktur asas sebuah daya dalam satu liter. Okey, Soalan dia, daya berada dalam keadaan apa sekarang ni? Okey, siapa nak cuba jawab? Okey, Ifa. Ifa. Okay, Ifa. Daya dalam keadaan pincang balikan. Ya. Yeah. Macam mana Ifa tahu dalam keadaan pincang balikan? Macam mana Ifa tahu? Macam mana bekalan Ifa tahu? Negatif ke arah... Bekalan negatif ke arah bahan jenis N, manakala bekalan positif ke arah Bahan jenis P. Ya, pandai. Okey, tengok sini. Dapat soalan, berhati-hati tengok sambungan ni ini bahan jenis N. So mestilah itu pincang songsang. Okey. Ah. Ha, ni kan P, ya. ini P. Pintu dah P. Eh mestilah kat pincang songsang mesti ada berlainan. Pincang ya, songsang. Okey. Okey. So yang ini, okey, nyatakan kesan. Dia minta kesan berlaku pada kawasan susutan. Okey, kita boleh kata jawapan lapisan susutan melebar. Okey arus tidak mengalir. Kalau ada lampu kat situ lampu tidak menyala, lampu L ni tidak menyala. Boleh juga tambah ini, okey pergerakan lubang dan elektron dari simpang, okey, menambah bilangan ion di simpang. Okey, pada bahan eh, di tengah-tengah ni, voltan merentasi simpang meningkat, nilai kerintangan merentasi simpang meningkat. Boleh juga Okey, yeah. so empat markah maksudnya yang ini satu, ini bermaksud tiga. Tak payahlah jawab lebih-lebih, buang masa. Uh. Okey, ha, kita fokus pada soalan yang lain kan? Ya, yeah, cikgu. Okey, ini, okey, siapa nak jawab ini? Okey, Rajab menunjukkan graf lengkok ciri IV daya, Siapa nak cuba jawab? Ada siapa nak jawab? Okey, Amir Haziq. Nyatakan yang berlabel. P? Uh, P adalah voltan lutut. Okey, P adalah voltan lutut. Q tu uh, Q, Q adalah pincang hadapan. Okey, Q tu adalah keadaan yang menunjukkan pincang hadapan dan R tu uh, arus bocor. Uh, arus bocor disebabkan pembawa uh, minoriti yang pada, uh, pada bahan kedua-dua bahan jenis N dan bahan uh, jenis P pembawa tersedikit. Ini kena fahamlah. Okey, keadaan ini adalah menggambarkan Okey, ini pada keadaan situasi pincang ke depan dan yang ini adalah keadaan pincang uh, sonsang. Okey, kita teruskan yang ini. Okey, siapa nak jawab yang ini? Okey, macam mana jawapan yang ini? Okey, bagaimana awak tahu jawapan untuk yang tu adalah M? Okey. Siapa nak jawab? Siapa oh, na Okey, Amir Razi, okey. Bagaimana oh. Amir tahu yang itu adalah M? M tu apa dia? kerana M merupakan simbol bagi diod zener dalam litar pengatur voltan bekalan kuasa bekalan kuasa. Ya, tengok ni bekalan bekal kuasa sini, sini kita tahu okey dia punya key dia. So ini M tu adalah untuk uh, dalam litar bekalan kuasa, okey. Ha, ini cara menjawab ya untuk yang tu kalau misalnya sepatutnya untuk yang ini kita kita kena hafal kita kena ingat dia punya simbol dan dia punya fungsinya sekali baru ha. boleh menjawab. Ya, Okey. Okey, kita cuba tengok yang ini pula. Wow. Okey, ini adalah susunan dayak. Siapa nak cuba jawab ni? Okey, bila Swiss ha, S ha, on. Angkat tangan aku. Ya, Siapa? Wadina. Okey, Wadina. Apa jawapan tu? Lampu L2. Nyala kerana diod D4 di dan diod D3 di dalam keadaan pincang hadapan. Okey, lampu L2. Mana L2? Sini L2. Okey, diod D4 di dan diod D3. Di Macam mana tahu? Saya kata tadi kita bermula dengan positif sini. Yeah. Switch tadi ditutup. Arus mengalir. Dia boleh pergi sini. Okey, dia boleh pergi sini. Tapi dia boleh terus tak? Tak boleh terus tak sebab boleh, ini adalah dinamik ya panjang sye. Sana pula biasa. <laughs> Okey, boleh terus. Boleh terus, boleh pergi sini tapi dia akan stop kat sini kan? Tak ha. boleh juga. Dia boleh pergi sini, boleh pergi tak? Tak boleh juga kan? Dia boleh pergi sini, dia boleh pergi tak? Dia ni dia jadi ber, apa ni? Bertentang pula. Syarat okay. la arus dengan Konsep dia dia tak akan bertentang, ber, ber, bertentang macam ni. Okay, dia akan bermula daripada negatif positif ni, dia akan terus ke negatif untuk lengkap kalita. So dapat soalan ni berhati-hati tres satu per satu perjalanan awak daripada rumah. Okey jumpa pintu mana yang terbuka, pintu mana yang jaga, pintu mana pintu mana satu per satu. Okey jangan terus saja excited tengok ah okay, nanti kita terperangkap dalam jam jalan raya ni kan. Ha, ha, yeah. Okey. Okey, kita tengok soalan seterusnya. Ah ha, ini ada sedikit calculation. Okey, soalan yang ini. Okey, raja menunjukkan lita diod silikon. Ini adalah lita apa ni? Siapa nak jawab? Ini lita apa? Lita siri ke lita selari? Siapa nak jawab? Angkat tangan. Siapa nak cuba jawab? Angkat tangan. Okey, Amir Haziq. Okey, cikgu. Ataupun kita bagi peluang kepada Amalina sebab saya dah tak oh, dengar Amalina suara Amalina. Amalina. Okey, sorry Amalina. okay, ha, ya, Amalina. Amir Haziq. Ha, ya. Yeah. Okey, Amalina. Okey, Lita apa Lita, Amalina? Lita Siri. Ya, yeah, Lita. Lita Siri. Lita Siri. Okey, kita nak jawab soalan ni. Okey, kita kena tahu hukum Ohm dan hukum Kicawaltan. Okey, hukum Ohm dan hukum... Okey, soalan nak tanya arus. Okey, bila soalan nak tanya arus kat sini. Okey, arus yang mengalir sini. Kita tahu arus mengalir daripada positif sini ke Negatif. Ini adalah satu gelung. Ini juga adalah hukum kicau voltan. Okay, soalan nak tanya arus. So kita gunakan yang paling mudah adalah hukum ohm. Yang mana kita tahu ada maklumatnya, ada nilai arus, ada kita nak cari arus. Tapi kita ada nilai voltan. Okay, untuk hukum ohm, apa dia formula hukum ohm ni? Kalau tak ingat, kita buat begini. V sama dengan I R. Kan? Okay? So kita nak cari I, kita tutuplah I. Okay, kita tutup I kat sini. Kita nak cari I. So V bagi dengan R. V kat sini, kalau kita tengok V kat sini, ini adalah voltan sumber. Voltan sumber, okay, dalam sini kita ada daya. Kita tahu daya silika, voltan yang susut sini adalah 0.7. Kan? So bila 0.7, kita kena tolak dulu dengan voltan daya ni. 0.7 ni, bekalan ni. VS Okey, tolak dengan diode yang ada dalam litar tertutup ni, baru kita bahagikan dengan rintangan yang ada dalam litar ni. So rintangan yang ada adalah R1 dengan R2. Kita tambahkan tadi sebab litar siri tadi. Okey, ini matematik biasa. Yang ini kena betul. Tolak sini, yang lain tu kita, awak kira macam biasa. Okey, cuma berhati-hati. Ini adalah kilo. Okey, kita bahagikan nombor ni dengan kilo sini kita akan dapat jawapan dalam miliampere. ampere. Yeah. Okey, so soalan seterusnya. Voltan susut pada R1. Okey, formula apa nak pakai agak-agaknya? Siapa nak jawab? Formula apa agak-agak nak pakai nak cari voltan R1? Kita nak cari voltan. Kita nak cari voltan pada R1. Formula apa nak pakai? Okey, mungkin yang ni kita boleh tanya Amir Haziq. Tadi okay. dia dah agak kan? Amir Haziq. Amir boleh? Okay. Amir Haziq? Ah, ya, ya. Okey. Haa... Uh, Makan formula hukum kicau voltan. Hukum kicau voltan. Okey, hukum kicau voltan kita nak cari VR1. Okey, VR1 kalau hukum uh, sini VR1 sama dengan kalau hukum kicau voltan, maksudnya apa hukum kicau voltan? VS sama dengan kita ada VR2 tambah dengan kita ada VR1 Okey, kemudian kita ada apa? Voltan apa? Voltan pada voltan pada daya. Ini adalah hukum kicau voltan. Okey. So kalau kita gunakan hukum kicau voltan maksudnya kita dah ada apa? Kita nak cari VR1. Maksudnya jalan tu panjang sikitlah kan? Ya, Okey, tapi nya boleh aja. Contoh macam kita nak pergi daripada sini ke Melaka ke, kita boleh naik kereta, kita boleh naik motor, kita boleh naik van tapi perjalanan tu mana lebih cepat? Okey, maklumat yang ada Okey, kalau kita gunakan hukum ohm V sama dengan IR tadi kan. Okey, kita dah ada, kita nak cari VR1. Arus kita dah ada, rintangan kita dah tahu. So kita masukkan nilai terus kita dapat jawapan. Okey, terpulang mana-mana pun. Okey, awak boleh guna mana-mana pun. Kalau macam ni maksudnya awak kena carilah dulu kan. Kita kena cari, kita dah ada voltan diode. Kita nak cari uh, kita nak cari VR1 di sini. So kita kena buat jalan tu panjang sikitlah. Yeah. Okay? Nah, dengan menggunakan hukum voltan Tapi ni betul juga. Cuma kita nak ini ni jauh sikit lah masa tu dah mengambil masa sikit kan. Yeah. okay? Tapi jawapannya masih boleh dapat jawapan yang sama lah. Ya, yeah, masih lagi jawapan yang sama. Ha. Tak, kisah. Okay. okay? tak kisah. Kalau biasanya kalau sini 4 markah, ini adalah dua markah. Sini dua markah. Tapi berhati-hati bila kita buat tu dengan betul dia punya unit yang ada. Contoh kita nak cari voltan, unit mesti V lah. Okey, tak bolehlah kita tukarkan unit dia. Ya. Okey. Okey, dan seterusnya kita tengok. Okey, untuk soalan yang ini. Okey. Okey, Raja menunjukkan satu litar eti yang punya perintang dan uh, diod silikon. Ni diod ni kata semua silikon. Okey. Tanda karat bagi petak berkenaan untuk menunjukkan sama ada penyataan berikut benar ataupun salah. Okey, biasanya ini kalau uh, kenyataan yang ini biasanya tiga markah. Kenapa tiga markah? Sebab kenyataan dia cuma ada satu, dua, tiga saja kenyataan yeah. dia. Okey, so yang ini maksudnya kalau tak tahu hentam sajalah kan. <laughs> ya yeah, betul. Yeah. hentam sajalah sama ada oh, macam mana nak hentam pun hentam pun kena pandai juga. main ha. hentam hentam saja. Nak paling selamat hentam, hentam semua betul ataupun hentam semua salah. <laughs> Mana tahu okay. dapat satu markah pun dapat. Ah, ya, yeah. ah. kalau ni, kalau main uh, apa teka-teka-teka takut ni teka semua salah kan. Yeah. <laughs> okey. Tapi kalau kita hentang semua betul sekurang-kurang ada markah. Okey. Ya. Yeah. Okey. So kita tengok situ. Okey, Walton Susah merentasi perintah aduh. Kalau kita tengok Lita di sini, okey Lita ni, okey Lita Siri dan Selari. Okey. Kita tengok diod di sini kita boleh gunakan kita ini adalah Lita tertutup. Okey. Maksudnya kita tahu VS ni adalah hasil daripada VD1 tambah dengan VR2. Okey, yang di sini. Okey, maksudnya satu uh, rumusan yang boleh kita buat. VS dengan menggunakan hukum kicau voltan tadi. Hukum kicau voltan tadi. Okey, sini kita dapat uh, VD1 tambah dengan VR2. Okey. Okey, so kalau begitu berapa jawapannya di situ? Betul ke salah? Kenyataan itu salah, kenapa salah? Kenapa salah Adam? Kenapa Sebab salah? Ke? Dia tidak selari dengan dayak Ya, pandai. Nak tengok dia selari ke tidak, awak tengok sini. Okey, sekarang ni Adam kata Ardua ni tidak selari. Okey, ini soalan ni tidak selari. Ada kedudukan Ardua ni, bila ada kedudukan apa-apa benda lah, komponen ke apa ke. Jadi bermaksud yang ini tidak selari dengan tu. Okay? Tidak selari. So, bila tidak selari, maksudnya R2 ni bukanlah dua volt. Okay? Sebab dia tidak selari, ada komponen ni. Jadi, berapa jawapan sebenarnya? Berapa jawapan sebenarnya? Berapa Adam jawapannya sebenarnya? Cuba kira. Kau yang lain nak kira? Cuba jawapan. Okay? Kita boleh buat kiraan di situ. Okay? Untuk mencari Uh, VR, VR, VR2 tadi kita nak cari VR2 tadi kita tahu ini adalah lita tertutup dengan menggunakan hukum kicau voltan yang mana okay, kita ada VS tadi 12 tolak dengan daya uh, silikon D1 tadi nilainya adalah 0.7 so kita akan dapat jawapan 11.3 so kenyataan dia tadi betul ke salah kenyataan dia tadi ha, kenyataan dia 12 volt kan dia kata voltan susuk merentasi perintang R2 adalah 12 volt. So kenyataan ni kita kena buat salah lah. Okey? Okay, kenyataan ni kita kena buat salah. Okey. Arus I3 adalah 0.053 ampere. Kenapa betul? Siapa nak cuba terai-terai? Okey, kenapa betul? Kenapa betul? Okey, kita boleh buktikan soalan dia nak tanya I3 di sini. Okey, arus yang mengalir di sini. Kalau kita tengok arus yang mengalir di sini. Dia pergi sini boleh tak? Tak boleh kan? Sebab daya ni adalah pincang songsang. Okey. Dia boleh arus daripada sini. Okey, dia pergi sini. Okey, sini maksudnya ini tak, uh, dah tak boleh. Tapi dia boleh lalu di sini. Okey. Dia pergi ke sini. Maksudnya di sini adalah satu laluan. Yang mana voltan di sini. VR2 ni sama dengan voltan yang susut untuk semua ni. Maksudnya VD3 tambah VR2, VR3 tambah VR1 sama dengan voltan VR2. Okey? Okey. Dan? Okey. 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 cikgu. Uh, daripada apa yang kita dah belajar tadi, saya rasa semua yang ada dalam talian tu dapatlah Faham daripada hari ini kita tak belajar ya. Eh? Hari ini kita ulang kaji bagi uh, mata pelajaran pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik. Baiklah, dan kepada mereka yang menonton di rumah, hari ia dapat memberi manfaat kepada anda semua. Lagi sekali, terima kasih kepada Cikgu Laili dan juga kepada kawan-kawan saya yang ada dalam talian iaitu uh, Wardina, Adam Iskandar, Ifa, uh, Ahmad, Amalina dan juga Amir. Kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya. Bye! Didik TV KPM. Saya Idris bin Hanis merupakan bapa Muhammad Hilman bin Idris kelas 5E2 Mandangkan sekarang ni COVID-19 saya berharap dia orang dan termasuk anak saya dapat menjawab soalan SPM dengan sebaik yang mungkin untuk masa depan mereka juga. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Suhaila binti Saad, ibu kepada Badrina binti Muhammad Akhtar yang sedang mengambil jurusan kejuruteraan elektrik dan elektronik di Sekolah Menengah Teknik Melaka. Kepada Badrina dan rakan-rakannya yang akan mengambil SPM pada tahun hadapan, saya ingin mengucapkan Selamat maju jaya di dalam menempuh sesi pembelajaran yang mencabar dalam suasana norma baru.